Assalamualaikum. Hai. Adakah semua sihat? Alhamdulillah, semua sihat ya. Okey, hari ni I lunch ulam-ulam lagi, lalapan mentah. So dengan ikan bilis oseng mak campur dengan bunga kantan. Tu tak bunga kantan macam ni. Okey, so ada ni lah kangkung, daun betik tua, sebuah betik, timun, tomato, just sos je ni. Jom kita makan macam mana dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma wasatana wa qina azab. Amin. Jom makan. Kita makan dulu. Sedap. Mm.
Abi. Okay, kasih. Bye. Assalamualaikum. Bye.